satu, kota rakyat sebulan 300 liter. Habis je kuota tu, kita bayar RM2.5 macam biasa atau terus kena harga foreigner RM2.60. Nah, ha, pertama sekali beliau bangkit soal kalau dah habis ha, kuota 300 liter sebulan, ha, rakyat Malaysia kena bayar harga RM2.5 atau rakyat kena bayar harga bukan warga negara RM2.60 1 liter. Jawapan dia macam ni. Harga RM2.5 sen 1 liter itu harga subsidi. Ah ha? 55 sen kerajaan tanggung sebelum ini eh. Bermula 30 September ini kerajaan tambah subsidi tadi 6 sen kerajaan tambah jadi jumlah subsidi yang kerajaan, kerajaan tanggung untuk petrol RON95 ini 61 sen per liter. Apa ha? maksudnya dekat sini? Harga RM2.5 tak wujud dah. Dah tak ada dah. Apa ha, pergilah stesen minyak mana pun dah tak ada dah. RM2.5 sen lepas daripada 30 September tak akan ada. Tak wujud dah. Tak akan ada dua harga sahaja. Pertama RM1.99 sen satu liter. Ha, yang ini untuk kita warga negara ada IC. Ha, RM2.60 sen untuk bukan warga negara. Kalau dah habis kuota 300 liter sebulan habis dah. Maka kena bayar harga RM2.60 sen satu liter. Harga pasaran. Ha, kenapa kerajaan buat macam ni? Ada menyusahkan rakyat. Simple sahaja jawapan dia. Kerana kerajaan nak make sure subsidi petrol yang kerajaan tanggung ha, peruntukkan berbilion sebulan itu hanya dinikmati oleh warga negara Malaysia sahaja bukan warga asing ha, bukan syarikat-syarikat gergasi yang untung berjuta sebulan ha, kerajaan make sure ni, rakyat ni rakyat Malaysia ni, majoriti yang dapat rasa subsidi oh tapi tak cukup 300 liter sebulan mana cukup? 300 liter itu kerajaan ambil data daripada dosem. Dosem buat keluar data mengatakan 99% hampir 100% rakyat Malaysia yang ada kenderaan persendirian isi minyak ni bawah 250 liter sebulan. Di bawah 250 liter. Jadi bila kerajaan letak 300 liter, itu satu angka yang telah pun dikaji. Bukan kerajaan suka-suka letak. Majoriti tidak akan terkesan. Kedua, setiap kali isi minyak, IC kena scan. Soalan besar data rakyat simpan kat stesen minyak atau kerajaan. Siapa kawal? Macam mana nak jamin tak bocor lagi? Perkara kedua, ketua pemuda MCA bangkit soal maklumat MyKad rakyat. Adakah kerajaan simpan data kita atau stesen minyak yang boleh akses curi simpan data kita? Jawapan dia mudah. Data peribadi rakyat Malaysia ini hanya boleh dikawal diakses oleh kerajaan Malaysia sahaja. Full stop. Setiap satu proses verifikasi kelayakan subsidi nanti subsidi petrol RO95 ini menggunakan sistem MyCard terus link dengan pengkalan data utama kerajaan JPN, JPJ itu saja ha. terminal MyCard yang dekat stesen minyak yang kita akan tap itu nanti hanya untuk pihak stesen minyak buat semakan dengan sistem kerajaan sedia ada sama ada kita ni layak ataupun tak dapat subsidi kita ni warga negara betul ataupun tak lesen kita hidup ataupun tak itu saja selesai saja proses semakan segala data kita Data kita itu tak akan duduk stay dalam komputer. Sesi minyak itu tak boleh nak simpan data kita. Tak boleh langsung. Ha, pengendalian data peribadi rakyat bukan benda main-main. Ha, kita ada akta. Akta Perlindungan Data Peribadi 2010. Akta inilah yang menjaga segala privasi, privasi rakyat Malaysia. Pengumpulan data, penyimpanan data, pemprosesan data peribadi. Semua ni akta ini yang lindung. Itu bukan perkara yang apa boleh buat main-main. Sesi minyak will only perform sebagai apa? Sebagai transaction facilitator kepada terminal pembayaran sahaja. Itu, itu sahaja stesen minyak boleh buat. Setakat itu sahaja. Stesen minyak tak boleh simpan data peribadi rakyat. Tiga, kalau sistem down, masa tu rakyat boleh isi minyak macam biasa ke? Atau kena tunggu sistem recover baru boleh jalan? Ada alternatif ke? Perkara ketiga, apa plan contingency daripada kerajaan sekiranya sistem down, sistem tergendala? Adakah rakyat boleh isi minyak macam biasa ataupun tak boleh isi kena balik kena cari tesis minyak lain? Baru-baru ni, Persatuan Pengusaha Tesis Minyak Malaysia PDAM dah bagi jaminan semua pengusaha tesis minyak seluruh negara ni dah bersedia dengan plan contingency, sistem sokongan, backup plan untuk hadap segala kemungkinan, tak kiralah. Kemungkinan dari segi gangguan sistem ke, sistem down ke Akad tu hilang ke apa tak kira They will be prepared nah, Fokus utama adalah untuk meminimumkan Sebarang gangguan pada sistem Untuk pastikan rakyat dapat menikmati Harga subsidi yang kerajaan tetapkan RM1.99 Itu fokus utama kerajaan Kerajaan dan seluruh pengusaha sesi minyak Yang ada dalam negara kita ni Andai kata rakyat datang tap Rakyat datang bawa IC Tap my card itu Tap IC nak beli minyak Nak isi minyak Tiba-tiba sistem down Tak boleh tak boleh detect Stasi minyak dah bersedia dengan kaedah manual. Akan ada satu sistem alternatif, automatik, uh, diaktifkan untuk ganti uh, sistem utama tadi. Ha, itu stasi minyak akan pastikan perkara itu. Adakah kerajaan boleh bagi jaminan? 100% there will be no issue at all. No, kerajaan tak boleh jamin. Kerajaan tak boleh jamin segala proses. Setiap satu proses akan berjalan lancar 100%. No, ha, kerajaan tak boleh jamin perkara itu. Apa yang kerajaan boleh jamin? Rakyat Malaysia ada IC akan dapat harga subsidi. Mungkin akan berlaku sedikit kelewatan proses pada peringkat awal. Itu biasa namun rakyat tak akan tunggu lama. Perkara ini tak akan menyusahkan rakyat. Empat, orang asing dan syarikat kena bayar harga mahal. Betul. Tapi mekanisme kawalan kat mana? Kalau longgar, esok-esok minyak subsidi bocor masuk pasaran gelap. Perkara keempat, eh? apa mekanisme kawalan penjualan? ...pada warga asing dan syarikat-syarikat besar. Seperti yang Perdana Menteri Datuk Syahna Ibrahim dan Menteri Kewangan 2 Datuk Si Amir Hamzah selalu sebut mekanisme kawalan utama penjualan petrol harga subsidi ini terletak pada penggunaan MyCard. Proses verifikasi warga negara hanya menggunakan MyCard. Itu saja tak ada kaedah lain bawa apa surat beranak ke tak boleh. MyCard saja. Itu kaedah utama nak verifikasi warga negara. Kalau pergi nak isi minyak tak boleh tunjuk my card, my card tertinggal ke, tak bawa, tak ada ke, tak boleh isi minyak harga subsidi. Termasuklah warga asing ke, syar, wakil syarikat ke, dia sama saja. No IC, automatic you kena beli harga pasaran tanpa subsidi. Kita ada undang-undang mengenai larangan penjualan petrol subsidi RON95 kepada kenderaan berdaftar plat warga asing. Penguatkuasaan larangan ni duduk bawah, tanggungjawab penuh. pengusaha sesi minyak Kalau kerajaan kesan ada stesen minyak jual petrol subsidi kepada warga asing. Stesen itu boleh kena dakwa. Pengusaha tu boleh kena dakwa. Akta Kawalan Bekalan 1961. Ada ah, dekat sini lah kita akan tengok KPDN akan buat kerja. My peran cukup besar. Lima. Sistem dan kad terminal ni bukannya percuma. Berapa ratus juta dah dibelanjakan? Duit rakyat. Jangan sampai satu lagi projek mahal. Perkara kelima, eh, perkara tak akhir, kelima ni, Ketua Pemuda MCA Negeri Pahang bangkitkan lagi soal kos pembangunan sistem dan juga terminal dekat sesi minyak tu. Berapa ratus juta kerajaan belanja dekat sini. Untuk pengetahuan semua, untuk pengetahuan Ketua Pemuda MCA Pahang dan seluruh rakyat Malaysia, sistem yang kerajaan guna sekarang ni, Budi 95 ni bukan sistem baru, 100% baru, bukan. Sistem ini kerajaan dah apply sebelum ini ketika kerajaan buat penyasaran subsidi diesel. Budi Madani Yang RM200 sebulan Itu dah pakailah sistem yang sama Maksudnya Banyak benda asas dah siap Kerajaan hanya tambah baik Sesuaikan mengikut ROS 95 Itu saja Bukan benda yang 100% baru Kena bajet berjuta lagi tak Sama seperti terminal MyCard Dekat stesen minyak Betul Memang stesen minyak Kena ada tambahan Satu lagi mesin khas Terminal khas untuk Semak MyCard Tapi kos itu ditanggung penuh oleh Stesen minyak tu sendiri bukan kerajaan kena keluarkan peruntukan untuk setiap stesen minyak apa beli terminal tak. Syarikat minyak tu sendiri ah, Wajib aku ikut Kepada peraturan baru kerajaan Itu sahaja